Buat. Sekali nak parang ke? Aku nak tetas sini, ada parang tak? Tak ada. Tak sampai je aku punya parang. Mau tanda tak, Ji? Nak tanda tak? Nak tanda boleh tanda. Gambar? Alahai, Ji, sini. Tak payah, tak payah. Tak apa, tak apa, tak apa. Baik gambar. Manjang nak gambar. Ini siapa punya pagang? Saya. Dah sah? Malam pagi. Dah ada batu asah, halang-halang. Hello, Haibom. Ya. Dewan tak buka lagi jap. Sini siapa? Adam. Adam. Untuk silat. Okey, kejap. Saya datang kejap jap. Lupa lah. Silat nak buka, lupa. Akhirnya dia silat, orang tu call, cikgu dia call. Abang nampak tadi tu. Dah. Kan nak buka ni kejap. Lupa. Dalam tak buka. Cikgu je dah call, bang. Anak murid saya tak boleh masuk. Terima kasih. Buka, ambil barang dewan jap. Buka dewan, buka dewan. Bang. Dekat mana? Atuk suruh ah. Tak nak lah. Saya kalau abang suruh saya beli, atuk suruh saya tak nak. Jap. Sabar. Sepan sikit tau sebab kita tadi ada gotong royong. So tak kami kemal lagi. Nanti kalau nak ni nanti tak susun sendiri lah. Okay? Alright.
Eh, masuk pakai slipper tak apa? Ha? Masuk pakai slipper je? Tak apa. Ha? Masa ini kerja ayam. Oh, iya ke? Okey, okey. Aceh mana satu? Aceh yang dekat klinik. Dekat klinik ni, dekat depan Haji Bank. Ah, depan Haji Bank tu. Beli di blend satu carton. Ah, blend satu carton, suria 3-4 kotak. Undai, okey.